Ketua Menteri meminta angkatan tentera Malaysia bantu membaik pulih rumah mangsa banjir. Nihao saya Beverly Anassasialy. Tuan Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie bin Haji Abdul meminta Angkatan Tentera Malaysia ATM turut terlibat membantu agensi-agensi berkaitan membaik pulih rumah penduduk di Kota Belut yang rosak akibat banjir hujung minggu lalu. Panglima 5 Division Infantry Major General Dato' Hafizuddin Jantan berkata, Ketua Menteri menyampaikan permintaan tersebut kepadanya memandangkan ATM mempunyai kepakaran khusus di dalam skuadron kejuruteraan. Saya telah dipanggil oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah untuk membincangkan apakah bentuk bantuan yang boleh diberikan oleh pihak tentera dalam meringankan uh, bebanan kepada mangsa banjir yang berlaku di uh, daerah Kota Belut baru-baru ini khususnya berkaitan dengan uh, kejadian kebakaran dua buah rumah uh, penduduk di Kampung Gunding yang mana uh, Yang Berhormat uh, Ketua Menteri telah mencadangkan uh, atau memohon uh, kerjasama tentera untuk membantu agensi-agensi uh, lain Uh, membina semula uh, rumah kediaman bagi mangsa yang terkesan ini. Uh, jadi uh, di pihak tentera saya telah pun uh, mengarahkan uh, pasukan lima juta untuk membuat tinjauan uh, ke kawasan dan melihat apakah bentuk uh, bantuan yang kita boleh uh, berikan untuk bekerjasama atau royong dengan uh, penduduk tempatan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas melakukan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri di pejabat beliau di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS hari ini. Hafizuddin berkata bantuan seperti itu bukanlah perkara baru kepada ATM kerana sudah menjadi kebiasaan bagi pasukan keselamatan itu untuk membantu rakyat yang dalam kesusahan dalam apa juga bentuk bantuan. Justru katanya ATM akan berbincang dengan semua agensi berkaitan bagi memastikan rangka kerja dapat diselaraskan untuk membantu rakyat yang terjejas. Katanya skuadron tersebut akan turut menghulurkan bantuan membina dua buah rumah yang musnah dalam kebakaran di Kampung Gunding, Kota Belud baru-baru ini. Buat masa ini uh, yang terbakar itu ada dua buah rumah di Kampung Gunding yang mana kedua-dua rumah telah uh, ranap 100% dan uh, pihak kerajaan negeri amat bersimpati lah. Jadi kita tentu sebagai antara agensi yang ada di sini uh, turut uh, bersimpati dengan mangsa dan kita akan berbincang dengan semua agensi yang lain bagaimana kita boleh bentuk satu kerjasama untuk uh, membina semula rumah-rumah ini Bukan kesuruhannya kepada pihak tentera saja. Banjir menjejaskan 11 daerah di Sabah akibat hujan lebat tanpa henti Sabtu lalu. Daerah yang terjejas banjir termasuk Kota Belud, Penampang dan Tenom. Sehingga 4 petang tadi, 36 mangsa banjir masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara Dewan Masyarakat Tun Said, Kota Belud. Jelapang padi Kota Belud turut mengalami kerugian kira-kira 29 juta ringgit apabila hampir keseluruhan kawasan tanaman padi seluas kira-kira 7000 hektar terjejas teruk dan rosak akibat banjir. Kira-kira 3000 petani terjejas dan dibantu menerusi program bantuan bencana bagi meringankan beban kos ditanggung sepanjang tempoh penjagaan tanaman padi mereka. Turut terjejas akibat banjir, 67 pencawang elektrik di empat daerah sehingga menyebabkan gangguan bekalan. Pemangku Pengarah Urusan Sawah Electric City Sendirian Berhad, SISB, Datuk Abdul Nasir Abdul Wahid berkata, tindakan segera pihaknya berjaya memulihkan bekalan di sebahagian besar kawasan yang dilanda banjir. Alhamdulillah, semua 100% telah dipulihkanlah. Jadi itulah yang kita laksanakan. Memang agak cabar, mencabar. Kadang-kadang tempat ni lama kita perbaiki, because terputus hubungan jalan raya runtuh dan sebagainya. Tapi alhamdulillah dengan berkat kesungguhanlah semua pihak dan apa ni kerjasama daripada pihak-pihak berkenaan, pihak berkuasa, pihak berkuasa tempatan dan sebagainya penduduk-penduduk kampung kita berjaya menangani isu tersebut lah. Beliau berkata demikian selepas kunjungan hormat kepada Ketua Menteri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu pagi tadi. Katanya dalam kunjungan tersebut, Datuk Seri Muhammad Syafi turut memberi nasihat untuk aspek penambahbaikan SISB. Sementara itu mengulas insiden pekerja kontraktor lantikan SISB yang lemas di Sungai Mondikot, Papar semalam, katanya mangsa terjatuh ke dalam sungai selepas melakukan kerja-kerja pemasangan kabel elektrik. Saya dipahamkan bahawa kejadian berlaku selepas kerja terlaksana dan saya rasa dalam perjalanan pulang dari kerja lah. Dia mengambil keputusan mengambil apa, jalan pintas melalui sungai lah. So malangnya mangsa tak dapat ni lah diselamatkan. Uh, tetapi berenda itu berlaku selepas kerja dilaksanakanlah dalam perjalanan pula. Bukan masa memasang tu. Kami itu kami berisahkan. Ya, jadi kita meng, apa ni memberikan condolences lah kepada takziah lah kepada keluarga bangsa lah. Ya pekerja kontrak lantikan SSB yang berusia 38 tahun itu ditemukan orang awam dan pasukan penyelamat pada jarak 100 meter dari lokasi terakhir mangsa terjatuh ke dalam sungai 6.20 petang semalam. Kota Bulut antara daerah paling terjejas akibat banjir di Sabah Sabtu lalu. Jalan Melangkap, Jalan Purak Ogis, Jalan Bongol, Jalan Tambatuan dan Jalan Pompot di kawasan Kadamayan mengalami kerosakan akibat tanah runtuh. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Iwan Benedik berkata, Jabatan Kerja Raya JKR serta syarikat-syarikat konsesi sedang melaksanakan kerja-kerja membaik puli laluan berkenaan. Beliau juga akan menggunakan peruntukan adun bagi membantu membaik pulih beberapa kawasan yang berada di luar bidang kuasa JKR dan syarikat-syarikat konsesi mereka. Datuk Iwan meninjau jalan-jalan utama di kawasan Kadamayan yang terjejas teruk akibat tanah runtuh. Turut serta dalam tinjauan tersebut ialah jurutera daerah Kota Belud, Simpau Kiong. Jalan Melangkap mengalami kerosakan paling teruk. Runtuhan cerun mengakibatkan jalan raya sepanjang 200 meter tertimbus. Kerosakan teruk di Jalan Melangkap turut menjejaskan jalan menghubungkan tujuh buah kampung termasuk Kampung Melangkap Baru, Melangkap Tomis dan Melangkap Kapak. Turut terjejas jalan menghubungkan Sekolah Kebangsaan Melangkap dan Sekolah Kebangsaan Gensurai serta beberapa pusat ekopelancongan komuniti. Penduduk kampung berkenaan terpaksa menggunakan jalan alternatif iaitu Jalan Melangkap, Podos, Taginambur. Iwan yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Kadamayan berkata, kejadian tanah runtuh itu juga mengakibatkan saliran parit utama tertimbus serta bekalan elektrik dan air terputus di beberapa buah kampung yang terlibat. Keluarga terjejas yang memerlukan bantuan dan keperluan makanan serta bekalan air telah dibantu. Dua lagi kes kolera atau tahun dilaporkan di Sabah menjadikan jumlah keseluruhan kes berkenaan meningkat kepada 21 di negeri ini. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Frankie pun berkata, dua kes berkenaan membabitkan bayi berusia setahun dan warga emas berusia 80 tahun dilaporkan di Beaufort dan Sempurna Rabu lalu. There has been two new cases yesterday, one each at Beaufort and Sempurna making a cumulative of 21 cases in Sabah as at the 1st of July. Beliau berkata demikian di Majlis Penyerahan Sumbangan Peralatan Perubatan daripada Temasek Foundation di Jabatan Kesihatan Sabah, Kota Kinabalu siang tadi. Turut hadir Pengarah Kesihatan Sabah Dato Dr Kristina Rundi. Temasek Foundation sudah beberapa kali menyumbang peralatan perubatan kepada Kerajaan Sabah. I would say at this point in time to thank particularly Temasek Foundation will thank the uh, Chief Executive, Mr. Benedict Chong, and the Senior Director, Ms. Joanne Ng, for the, for the continuous support in providing this much needed medical equipment. Demi perjuangan menuntut hak sama rata, pemimpin pembangkang di Sabah perlu bersama-sama menyokong pencalonan Perdana Menteri dari Sabah seperti yang dicadangkan Tun Dr Mahathir Mohamad. Ketua Wirawarisan Papar Muhammad Fakurazi Al-Yudin berkata, pemimpin pembangkang Sabah perlu mengetepikan fahaman dan ideologi politik dengan menyokong pencalonan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiie bin Haji Abdal. Kini kita berada di simpang jalan di Malaysia. Marilah kita semua bersatu hati dan menggunakan peluang ini untuk reformasi dan mengembalikan autonomi kepada Sabah dan Sarawak. Kami menyeru semua rakyat Malaysia agar terus serta dalam perjuangan ini untuk menyokong Perdana Menteri Malaysia, semua rakyat Malaysia. Hari ini kami wira warisan Sabah bahagian papar sebulat suara menyatakan pendirian kami Berdiri teguh di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datu Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal dan menyokong penuh yang amat berhormat Datu Seri sebagai calon perdana menteri bagi blok pembangkang untuk membawa aspirasi baru kepada Malaysia yang kita sayangi. Menurutnya cadangan itu juga dilihat sebagai langkah penyelesaian penggolakan politik Malaysia bagi mengembalikan mandat rakyat. Muhammad Fakru Razi berkata seluruh rakyat Malaysia harus melihat kembali kepada penumbuhan Malaysia pada 1963 apabila ketiga-tiga pihak Semenanjung, Sabah dan Sarawak mengakui hak sama rata dan janji mengenai kedudukan dan pembangunan sama rata. Katanya pemilihan pemimpin dari Malaysia Timur sebagai calon Perdana Menteri akan menyaksikan pembinaan Malaysia baru. Ini kerana sudah 57 tahun Malaysia dibentuk tetapi kemakmuran dan pembahagian kekayaan dan pembangunan masih tidak setara berbanding semenanjung Malaysia. Kami penuh yakin bahawa Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Abdal adalah calon terbaik untuk menyelesaikan masalah berkauman dan agama yang telah lama wujud di, di negara ini. Lebih-lebih lagi, Perdana Menteri Borneo dapat memastikan bahawa Sabah dan Sarawak akan mendapat kan kembali hak sebagai rakan kongsi setara. Kami juga meminta agar semua pimpinan-pimpinan Sabah kami juga meminta agar semua pemimpin-pemimpin di Sabah termasuk pemimpin AMNO, Bersatu, PBS, PBRS dan serta mengetepikan fahaman dan ideologi politik. Kerana ini bukan soal Muhammad Syafiq dicalonkan sebagai perdana menteri tetapi ini adalah jalan penyelesaian bagi merungkai pelbagai isu di Sabah terutamanya hak-hak yang termaktub dalam MA63 Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS mengambil tindakan segera menyelesaikan isu melibatkan 300 pelajar asrama sekolah menengah kebangsaan anti Libon yang tidak mampu membayar tambang van ke sekolah. Pengarah Pendidikan Sabah Dr. Misrin Radin berkata JPNS akan meminjamkan bas jabatan itu kepada Pejabat Pendidikan Daerah Tongot Telupit untuk mengangkut murid dari asrama ke sekolah. Terdahulu hari ini Borneo Today TV melaporkan keluhan ibu bapa pelajar asrama tersebut yang menzahirkan perasaan bimbang kerana anak mereka bakal berjalan kaki sejauh 3.6 km ke sekolah. Seorang bapa pelajar berkata masalah tersebut berpuncah daripada kedudukan asrama yang terletak 1.8 km dari sekolah. Ini menyebabkan pelajar terpaksa mengeluarkan duit tambang membayar van RM2 sehari atau perjalanan kaki ke sekolah bagi yang tidak mampu. Bagaimanapun difahamkan, pemandu van berkenaan akan menamatkan perkhidmatan bermula minggu depan kerana terpaksa menanggung kos minyak yang tinggi. Difahamkan terdapat kira-kira 40 pelajar asrama yang merupakan calon sijil pelajaran Malaysia, SPM, dan sijil tinggi persekolahan Malaysia, STPM ketika ini. Namun jika sekolah mula beroperasi sepenuhnya pertengahan Julai depan, jumlah itu meningkat kepada lebih 300 orang. Bangunan SMK NT Libon yang digunakan sekarang disiapkan sejak beberapa tahun lalu. Namun, tiada bangunan asrama dibina. Justru pelajar masih ditempatkan di bangunan asrama lama yang terletak 1.8 km dari sekolah. Mengulas tentang asrama baharu, Dr. Mistrin berkata perancangan membinanya telah diluluskan dan telah dikemukakan kepada pihak berkuasa tempatan untuk kelulusan. Asrama SMK Entilibon dirancang untuk menempatkan 250 orang murid iaitu 125 lelaki dan 125 perempuan. Pemohonan pelan pembangunan dan pelan bangunan telah dikemukakan kepada Majlis Daerah Kinabatangan dan menunggu kelulusan katanya. Polis berjaya merampas tujuh kontena berisi minuman keras dipercayai tanpa cukai bernilai 1.9 juta ringgit dalam tiga serbuan berasingan minggu lalu. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Zaini Jas berkata, tujuh individu termasuk seorang wanita turut ditahan sepanjang serbuan itu. Menurut Zaini, serbuan pertama dilakukan pada 23 Jun oleh sepasukan polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Tuaran di sebuah gudang di kilometer 27 Jalan Telipok Lama. Dalam serbuan itu, polis berjaya menemui tiga kontainer berisi 8,040 katun minuman keras pelbagai jenama disyaki tidak dibayar cukai. Turut ditahan dua lelaki masing-masing berusia 25 dan 34 tahun berperanan sebagai penjaga dan penyelia gudang bagi membantu siasatan. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena Majlis Pelupusan Barang Kes Perjudian Cyber IPD Kota Kinabalu siang tadi. Katanya lagi serbuan kedua dan ketiga dilakukan pada 29 Jun di kawasan lapang Jalan Kilang Kolombong dan Jalan Tuaran Bypass Kota Kinabalu. Dalam serbuan itu, pemeriksaan ke atas sebuah kontena yang tiada pemilik menemui 2,600 kata minuman keras dipercayai tidak bercukai. Serbuan terakhir pada pukul 6.15 petang, polis berjaya merampas tiga kontena yang mengandungi sebanyak 7,680 minuman keras pelbagai jenama dipercayai tidak dibayar cukai. Turut ditahan tiga pemandu lori kontena berusia antara 37 hingga 67 tahun. Susulan daripada tangkapan itu, seorang lelaki berusia 45 tahun dan seorang wanita berusia 32 tahun ditahan kerana berperanan dalam urusan dokumentasi kontena. Menurut Zaini, jumlah keseluruhan rampasan adalah sebanyak 18320 katun minuman keras bernilai 1.9 juta ringgit. Kita percaya ada kaitan Kita sedang menjalankan siasatan. Tak dia percaya. percaya. Kita percaya setakat ini uh, we believe from overseas sebab dia kontena ha? 135 bracket 1 bracket D kecil Akta Kastam 1967 Sebanyak 812 barangan elektronik berkaitan mesin judi yang dirampas sepanjang tahun 2005 hingga 2015 dilupuskan di stor barang kes berpusat Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah menerusi kaedah e-waste hari ini. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Zaini Jas berkata, peralatan membabitkan komponen komputer itu berkaitan dengan 13 kertas siasatan kes judi cyber di Kota Kinabalu yang sudah selesai. Kes ini bermula pada tahun 2005 hingga tahun 2020. 2020. Pada majlis perhubusan pada pagi ini melibatkan sebanyak 812 item merangkumi sejumlah besar peralatan komputer antaranya monitor, CPU dan keyboard. Selain itu ia juga melibatkan sebilangan kecil meja, telefon bimbit, peti laki-laki dan juga laptop. Hadir sama dalam majlis itu adalah Timbalan Peserujaya Polis Sabah, Datuk Mazli Mazlan, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sabah, Datuk Jau Teddy Kun dan Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Manjiji. Semua Ketua adalah dibuka di bawah Section 4B Bracket A, Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Bagi kesalahan ini, ia membentukkan Hukuman denda RM5000 hingga RM50000 dan juga penjara hingga 3 tahun jika penyalahgunaan tersebut sabit kesalahan. Saya Beverly Anassa Salim Wan An